Puci. Puci dapat apa tu? Eh, ni kalau tidur tu betul muka dia. Eh. Puci, Puci dapat apa tu? Puci. Puci dapat dia lah. Hmm. Puci Ming dengan Papi. Hmm. Abang Ming tak boleh balik hari ni. Hmm. Buka. Ha, buka. Eh, dari Singapura. Hmm. Hey, okey. Kita tengok apa tu dapat. Puyo. Eh, tu Mama Min pun ada. Mama Min pun ada. Eh. Puyo. Hari ni birthday Mama Min lah. Eh, terima kasih. Ni birthday. Hari ni birthday Mama Min. Ma. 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 Ni Mama. Wow. Oh, yo. Yeah. Oh, birthday gift lah hari ni. Hey, Mama. Eh, Oci, duduk sini lah. Oci. Mama Mi dengan nama. Nama Mama Mi Rose. Rose? Ni? Yo. Banyak je hari. Eh, ni. Oh, baju tu kan ke? Blok. Eh, ni tempat makan. Oh, tempat makan. Jumpa kan tu. Jumpa kan tu. Ya, ni tak tadi. Uyo, cik. Jangan. Mama Min dapat. Mama dapat apa ni? Dengan jubah. Alah, cantik dengan tu. Thank you. Thank you. Tada. Cuma ni ada cik, ada kling. Ada kling. Oh, ni tempat makan. Oh, cik Papi ni. Tak ada gaduh. Tak ada share dengan Abang Min lah. Eh. Ni muka stone lagi ni lagi. Mamai. Mamai lagi. Ni tempat letak. Oh, yang ni ada orang nampak tu. Ni kucing tak boleh nanti ni. Muntah kan. Jumlah. Eh. Oci. Oci. Apa Oci tak menung tu? Oci jom mahal. Oh, Oci. Ini confirm Oci suka ni. Confirm tak ada jom mahal ni. Nak Oci pandang. Oci. Tengok muka. Tengok reaction Oci. Apa? Oh, yo, rumah lagi. Oh, yo. Oci. Eh, ada toys. Toys. Oci, toys. Kemar, Oci. Kemar. Masuk ni, ni. Masuk dalam ni lah. Tu apa tak? Tempat makan ya? Tu tempat makan. Tak payahlah pakai lagi box tu. Dah, box tu dah koyak. Koyak dah kat Papi. Koyak dah apa dah. Tengah ni siapa punya ni? Oci kan ni? Oci. Papi. Oci. Hey. Ni. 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 Kan ni? Ni ada ni, ada ni. Dapat. Oci rasmi kan. Oci rasmi kan. Masuk. Ha. Papu ada tiga. Sabrina pun dapat. Kakak ni dengan Sabrina. Dega. Oh, dega. Sabrina pun dapat.
Sarkis ni. Nanti aku tunjukkan Sarkis. Tunjukkan Sarkis daripada Bobby. Bobby. Okey Bobby. Ha. Oh, okay, bagi upah.
kan?